Semua majlis daerah di Perak diminta agar mengenal pasti golongan miskin tegar yang tidak memiliki rumah dibantu memiliki kediaman di bawah pembangunan rancangan perkampungan tersusun RPT. Pengerusi Jawatankuasa Perumahan Kerajaan Tempatan Pengangkutan Awam Hal Ehwal Bukan Islam dan Kampung Baharu, Paul Yong Chiu Kiong berkata, walaupun rumah kos rendah yang diperkenalkan menerusi Dasar Perumahan Negeri 2019 berharga di bawah RM70,000, namun golongan berkenaan tetap tidak mampu untuk membelinya. Membangunkan rumah perakku yang mesra milik ibu. Justru kerajaan negeri menyeru agar majlis daerah memberi rumah percuma kepada golongan berkenaan bagi membolehkan mereka memiliki rumah. Kawalan harga rumah dan keselesaan. Beliau berkata demikian sebagai menjawab soalan tambahan Dun Gunung Semanggul Razman Zakaria ketika sidang Dun Perak di bangunan Perak Darul Rizwan. Dalam perkembangan sama, kerajaan negeri juga sedang giat berbincang dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan bagi mengenal pasti kawasan yang berpotensi untuk dibangunkan projek program perumahan rakyat PPR.